Come on. Come on. It's scared. It's so weird, Shaima. Touch it up. Belum lagi feel awak. Tak rasa benda tu. Tak, dia kalau duduk sini dia orang. Nanti dia tak masuk orang juga macam kira betul mana. Mana kat mana? Kau main makan tak? Tepat. I think it's good. Are you guys? Oh my god. Korang, eh. Ni boleh makan? Eh, biskut lah. Korang tak payahlah. You try. Makanan kan? Masa? Sekarang kayu manis. Macam oh, gingerbread. Macam short cake. Okay, kita jangan gerak. Kita duduk sini. Kita makan kat sini. Okay, ni meja kita orang. Siapa ni? Kita. Minum. Nak makan nak kena nyanyi dulu. Sini, kat sini shark je semua. Please. Nama, banyak fan lah. Dia banyak fan lah. Iaitu Kepalan Pimpinan High Commissioner of the Republic of Singapore, Your Excellencies, ladies and gentlemen, may I invite you to join me in the toast for the funeral and well-being of Her Excellency the President, the success and prosperity of the government and the people of the Republic of Singapore. Kalau yang ini, faham. Kita suka buat sama orang lain. Lain kita kesanggup.